Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Bekas pengarah siasatan jenayah Bukit Aman, Datuk Fauzi Syari akan dicabar oleh dua calon masing-masing daripada BN dan Bebas. BN akan diwakili oleh Datuk Hamzah Zainuddin, manakala satu calon Bebas Ravindran Valikana yang akan menggunakan simbol bunga. Pertarungan satu lawan satu dengan calon BN juga di ketiga-tiga dun iaitu Selama, Kuala Gajah dan Kuala Kerau. Ustaz Nazridin PAS akan dicabar oleh Hasbullah Elias BN, manakala Ustaz Akmal Kamarudin PAS akan ditentang oleh Datuk Muhammad Daud Muhammad Yusuf BN. Satu lagi dun yang ditandingi PKR iaitu Kuala Kerau akan diwakili oleh Fazil Alias dan akan ditentang oleh calon BN Muhammad Amin Zakaria. Suasana penamaan calon berlangsung penuh meriah, kira-kira 8,000 penyokong berarak 1 km ke pusat penamaan calon iaitu di Pejabat Tanah Selama. Sejak awal lagi, para penyokong sudah mula berkumpul dan dimulakan dengan solat duha dan hajat bersama-sama calon. Calon BN Putrajaya Datuk Tengku Adnan Mansur yakin calon PAS Datuk Usam Musa akan hilang wang deposit pada pilihan raya kali ini. Adnan yang merupakan Setiausaha Agong UMNO berkata demikian ketika bercakap kepada para pemberita selepas selesai penamaan calon. Adnan mengimbau kembali situasi pilihan raya 2004 di mana calon pembangkang ketika itu hilang wang deposit. Husam, Net Presiden PAS akan bertanding melawan Tengku Adnan secara satu lawan satu dalam pilihan raya ini. Beliau juga bertanding di Dun Salur, Kubang Kerian, Kelantan. Sikap sombong dan cakap besar Adnan ini dipercayai akan makan tuan selepas ini. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.